kept turning around to this little Malaysian driver. I said, you drive. You just drive this thing and get it the hell out of here. And he kept turning back saying, no, we stay. When we got in trouble that night, we had to ask the United Nations to come help out, which they did. And again, I can't thank enough the Malaysians for what they did that night. Ada yang mengatakan bahawa bendera Malaysia mengambil rekaannya daripada bendera Amerika Syarikat. Tapi sebenarnya, ia adalah tidak tepat. Ketika di bawah pemerintahan Majapahit suatu ketika dahulu, kerajaan itu telah menggunakan bendera yang dikenali sebagai Sang Saka Getah-Getah Samudra atau Sang Saka Gula Kelapa. Ketika tertubuhnya negeri-negeri Melayu Bersekutu dan Malayan Union, rekaan bendera ini pula digunakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala mara bahaya, malapetaka, bencana dan balak serta berbagai macam penyakit. Amin amin ya rabbal alamin. Alright guys, kali ini kita akan reaksi sebuah video salah satu requestan daripada teman-teman sekalian ya. Mungkin kita sudah lama tidak reaksi video daripada Faktau Channel. Tapi di sini agak-agak gimana gitu guys, dengan judul 10 rahasia gelap tentang Malaysia yang rakyatnya sendiri nggak tahu guys ya. Rahasia gelap apa ini yang diungkap oleh Faktau Channel kepada kita semua guys ya. Penasaran kan? Nah langsung saja guys, kita play videonya. Let's go. Masya Allah. Minta maaf, sebelum kita mulakan video kali ini, Faktau ingin mengumumkan pemenang untuk giveaway Faktau 700K. Kalau video pengumuman giveaway sebelum ini adalah bombastik. Ini umum pemenang giveaway kita dan ini dan yang paling pelik adalah ini. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Yeay, alhamdulillah. Wow, kerennya guys. Faktau rasa lebih baik Faktau buat fakta tentang Malaysia yang tak ramai tahu. Jadi tanpa melengahkan masa, Faktau akan umumkan 10 pemenang giveaway berdasarkan kriteria sebelum ini. Pemenang bagi kategori pertama, Good Capybara, Muhammad Nur Alif Rosli, Haras Muzaffar, Amirul Adam dan Hazim NZWA. Pemenang bagi kategori kedua, Syafiq Muhammad, Muhammad Murshidi, Niyati Nik, Natasha Alisha Amani dan Ashilab. Tahniah Faktau ucapkan. Pemenang belilah mesej Faktau di Instagram ataupun email Faktau di alamat faktau.info@gmail.com untuk mendapatkan hadiah. Terima kasih sekali lagi Faktau ucapkan atas sokongan kurang selama ini. Tanpa korang, siapalah Faktau? Minta maaf Faktau mengambil sedikit masa untuk mengumumkan giveaway. Okey, jom kita start intro balik. Kalau korang nak tahu, sebenarnya Malaysia merupakan sebuah negara yang... rasanya intro kita dah panjang sangat dah. Video kali ni tak payah intro lah ya. Jom bersama Faktau kita angkat tangan dan kibarkan jalur gemilang. 10 rahsia gelap tentang Malaysia yang rakyatnya sendiri tak tahu. Sebelum tu, jangan lupa subscribe Faktau tau. Dan jangan lupa tekan loceng. 10. Filipina nak pakai nama Malaysia dulu. Tahu tak korang? Sebenarnya sebelum penukaran nama tanah Melayu kepada Malaysia, terdapat negara lain yang mahukan nama Malaysia. Ha, mesti korang tak pernah dengar tentang fakta ni kan? Terdapat pidato oleh Wenceslao Vincent, seorang pemimpin Filipina yang bertajuk Malaya atau Malaysia Iredanta, yang secara ringkasnya mahu menggabungkan gugusan kepulauan Melayu seperti Tanah Melayu, Filipina dan Indonesia. Malah ketika nama Malaysia dicadangkan sebelum penubuhannya, Filipina pernah memujuk agar nama Malaysia ditukarkan kepada mereka. Namun gerakan gabungan ini terbatal selepas penubuhan Malaysia pada tahun 1963 yang merangkumi tanah Melayu, Singapura, Sabah dan Sarawak. Dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala, pada 31 hari bulan Ogos 63 kelak, negara baru itu akan muncul sebagai sebuah negara yang merdeka dan berdaulat. Hidup Malaysia! 9. Asal usul nama Malaysia. Kalau korang nak tahu, tak ada siapa pun yang mampu memberikan fakta yang tepat mengenai asal usul nama Malaysia yang sebenar. Namun antara teori yang terkenal ialah, teori pertama, nama Malaysia telah wujud sebelum penubuhan Malaysia lagi berdasarkan peta dari tahun 1835 dalam peta yang dilukis oleh Thomas G. Bradford, seorang ahli geografi US dan pelbagai lagi buku.
Teori kedua, okay. Nama Malaysia dikatakan hasil gabungan antara dua perkataan Inggeris, iaitu Malay yang bermaksud orang Melayu dan Shire yang bermaksud perkampungan oleh pelayar dan pedagang pada zaman itu. Bila alright. Digabungkan, menjadi Malaysia, iaitu perkampungan orang Melayu. Teori ketiga, okay. Menurut penulisan di dalam buku berjudul Malaya, tulisan AJ Stockwell, Malaysia merupakan nama pilihan Tunku Abdul Rahman sebelum merdeka lagi. Namun Tan Sri Ghazali Syafi'i, iaitu salah seorang daripada empat anggota Suruhanjaya Kobol, mendakwa beliaulah yang turut mencadangkan nama Malaysia untuk persekutuan baru itu. Tentu ada latar belakang yang menyebabkan mereka terfikirkan nama Malaysia kerana ia sudah wujud lebih awal lagi. 8. Black Hawk Down. Okay. Siapa di antara korang pernah tengok cerita Black Hawk Down? 300,000 dead and counting. That's not a war, Mr. Ito. It's genocide. Kalau korang nak tahu, cerita ini berkisarkan tentang kisah yang berlaku pada tahun 1993 tentang bagaimana pasukan tentera elit Amerika Syarikat cuba melepaskan diri setelah diserang oleh tentera Somalia ketika sedang melakukan misi bantuan. Filem ini dikatakan berdasarkan kisah sebenar. Namun sebenarnya, ia adalah tidak tepat. Ini kerana yang bertarung nyawa dan menyelamatkan tentera Amerika Syarikat di dalam filem itu sebenarnya adalah tentera Malaysia. Menurut Major General Besara Dato' Mat Rozi Baharom, iaitu salah seorang anggota tentera yang terlibat dalam operasi tersebut, disebabkan ini merupakan filem Hollywood, maka peranan Malaysia tidak diiktiraf seolah-olah Malaysia tidak terlibat dalam misi itu. Ha. Okay, I kept turning around to this little Malaysian driver. I said, "You drive. You just drive this thing. Get it the hell out of here." And he kept turning back, saying, "No, no, we stay." When we got in trouble that night, we had to ask the United Nations to come help out, which they did. And again, I can't thank enough the Malaysians for what they did that night. Tapi terdapat versi yang lebih tepat, iaitu filem dokumentari bertajuk Black Hawk Down, The Untold Story, dikeluarkan pada tahun 2019. Malah Malaysia juga ada masukkan filem Malbat, Misi Bakara pada tahun ini yang berkisarkan tentang situasi yang berlaku pada tahun 1993 itu. Mara ke depan dan gerak sekarang. Loaded! 7. Oh. Keren, lagu guys. Negaraku. Ramai yang tahu sebenarnya lagu Negaraku diambil daripada bahan lagu Negeri Perak kan? Cuba korang tengok perbezaannya. Tahu tak korang, sebenarnya lagu Negeri Perak diambil diinspirasi daripada lagu La Rosalie oleh komposer dari Perancis bernama Pierre Jean de Beranger yang didengari oleh Sultan Abdullah ketika beliau berada di Kepulauan Seychelles pada tahun 1877. Beliau kemudian mengubah lagu itu menjadi lagu rasmi Negeri Perak yang bertajuk Allah Lanjutkan Usia Sultan. Namun pada tahun 1956, Tunku Abdul Rahman telah mengadakan pertandingan mencipta lagu kebangsaan sebelum merdeka. Kerana pada zaman itu, tanah Melayu tidak mempunyai lagunya tersendiri. Walaupun terdapat 514 buah lagu diterima dari seluruh dunia, namun tak ada satu pun yang diterima. Akhirnya, pihak jawatan kuasa membuat keputusan untuk mendengar semula lagu kebesaran negeri sedia ada dan mereka tertarik dengan lagu Negeri Perak. Rentak lagu itu kemudian telah diubah semula oleh Saiful Bahri, kemudian diperdengarkan buat pertama kalinya sebagai lagu kebangsaan pada 31 Ogos 1957 di Stadium Merdeka. 6. Ahli merinding ketika tertinggi. Duit Cili Haiwan. Korang pernah tak tengok rekaan duit yang ditolak atau direject? Ha. Pada tahun 1966, Bank Negara Malaysia telah mengadakan pertandingan. Mereka bentuk duit syiling Malaysia yang pertama bagi menggantikan mata wang Malaya British Borneo, keluaran negara British. Pertandingan itu telah disertai dan mendapat sambutan yang hangat oleh rakyat Malaysia. Sebanyak 3 pemenang telah dipilih dan rekaan-rekaan mereka yang berunsurkan pelbagai haiwan itu kemudian dipamerkan di Muzium Negara. Tetapi, di dalam salah satu artikel yang ditulis oleh Datuk Muhammad Kasim Haji Ali di majalah Coin Digest 1989, beliau mengatakan Tunku Abdul Rahman yang juga merupakan Perdana Menteri Malaysia pertama tidak bersetuju setelah melihat rekaan duit syiling itu.
Nak tahu apa alasan beliau? Tidak, ini tidak boleh. Orang akan ingat kita makan semua binatang ini kerana kita adalah negara demokrasi berparlimen. Kenapa kita tidak ambil sahaja gambar bangunan parlimen untuk digunakan sebagai reka bentuk semua shilling baru? Disebabkan hal itu, rekaan shilling bertemakan haiwan tidak digunakan dan ditukar kepada rekaan bangunan parlimen. Oh, gitu. 5. Sejarah bendera Malaysia. Ada yang mengatakan bahawa bendera Malaysia mengambil rekaannya daripada bendera Amerika Syarikat. Tapi sebenarnya, ia adalah tidak tepat. Ketika di bawah pemerintahan Majapahit suatu ketika dahulu, kerajaan itu telah menggunakan bendera yang dikenali sebagai Sang Saka Getah-Getah Samudra atau Sang Saka Gula Kelapa. Ketika tertubuhnya negeri-negeri Melayu Bersekutu dan Malayan Union, rekaan bendera ini pula digunakan. Tetapi pada tahun 1949, Majlis Raja-Raja telah mengadakan pertandingan untuk memilih reka bentuk bendera bagi kerajaan yang bakal dibentuk. Daripada 373 reka bentuk, hanya 3 yang dipilih, iaitu reka bentuk pertama, reka bentuk kedua dan reka bentuk ketiga. Rekaan ketiga yang dihasilkan oleh Muhammad bin Hamzah dari negeri Johor telah dipilih sebagai pemenang. Namun terdapat 3 perubahan yang dilakukan untuk reka bentuk akhir. Pada 26 Mei 1950, buat pertama kalinya, bendera Persekutuan Tanah Melayu telah dikibarkan di pekarangan Istana Sultan Selangor dengan dihadiri oleh Duli Yang Maha Mulia, Raja-Raja Melayu dan pegawai-pegawai King George IV. Apabila pembentukan Malaysia pada tahun 1963, bendera Malaysia sekali lagi diubah pada bilangan jalur-jalur dan pecahan bintang. Okey. 4. Time Capsule bawah bangunan parlimen. Korang tahu tak, sebenarnya terdapat kapsul masa atau time capsule yang ditanam di bawah bangunan parlimen. Ha. Semasa pembinaan bangunan parlimen pada tahun 1962, lokasi yang dahulunya dikenali sebagai Bukit Foli Barat atau West Foli Hill telah dipilih untuk pembinaan tersebut. Ketika upacara pecah tanah dilakukan pada 31 Ogos, kapsul masa telah ditanam serentak dengan peletakan batu asas bangunan tersebut. Apa yang terkandung dalam tu? Ha, mesti korang tertanya-tanyakan. Kandungannya ialah salinan Hansard Mesyuarat Parlimen Pertama Negara Malaysia, surat khabar yang melaporkan peristiwa penting, sampel wang kertas dan shilling Malaysia, kepingan timah, kepingan getah dan benih padi. Siapa tahu bila diorang akan buka semula kapsul tu? Cuba komen di bawah. Bila? Waktu di Malaysia diubah 8 kali. Oh, sebenarnya zon waktu di Malaysia telah beberapa kali diubah untuk disesuaikan mengikut kepentingan negara di peringkat antarabangsa. Pada tahun 1932, baru Malaysia yang pada masa itu dikenali sebagai Persekutuan Tanah Melayu telah diawalkan zon waktunya sebanyak 20 minit, iaitu dari pukul 11.40 malam kepada 12 malam. Kemudian pada 1 September 1941, sekali lagi waktu Tanah Melayu dipercepatkan sebanyak 10 minit bagi menyelaraskan waktu tempatan dengan waktu antarabangsa. Namun apabila kedatangan Jepun ke negara ini pada tahun 1942, Tanah Melayu ditukar mengikut waktu Tokyo, iaitu 2 jam lebih awal. Namun kembali semula ke waktu sebelumnya selepas Jepun berundur pada tahun 1945. Akhir sekali pada 1 Januari 1982, iaitu selepas kemerdekaan. Waktu Malaysia sekali lagi telah diubah sebanyak 30 minit oleh Perdana Menteri Malaysia keempat untuk menyeragamkan waktu dengan Sabah dan Sarawak. Okay. Waktu Malaysia ketika itu telah diubah dari pukul 11.30 malam ke 12.30 malam dan dilakukan di jam menara bangunan Sultan Abdul Samad yang disaksikan oleh jutaan rakyat Malaysia pada masa itu. Masya Allah. Red. Nama negara sebelum Malaysia. Pernah tak korang terfikir, sebelum negara ini diberi nama Malaysia dan Tanah Melayu, apa nama asal negara ini? Ha, kalau korang nak tahu, suatu ketika dahulu, sekitar tahun 150 sebelum Masihi, negara ini dikenali sebagai Golden Chersonese atau Aurium Chersonensis yang dalam bahasa Latin membawa maksud semenanjung emas. Nama ini diberikan oleh Claudius Ptolemy, iaitu seorang falsafah Greek yang juga ahli geografi, di dalam bukunya Geographia yang terkandung peta ketika zaman kegemilangan Rom. Wow. Menariknya, nama Golden Chersonese diberikan kerana Malaysia pada ketika itu merupakan kawasan yang terkenal sebagai kawasan yang kaya dengan emas. Semenanjung emas itu juga kini termasuk dengan bahagian selatan negara Thailand. 1. Hey, apa Tun Abdul Razak sebenarnya spy.
mesti korang terkejut dengan fakta ni kan? Siapa sangka Tun Abdul Razak yang juga merupakan Perdana Menteri Malaysia yang kedua ini pernah jadi spy. Kalau korang tengok gambar ni, di sebelah kanan sekali yang memakai cermin mata itu merupakan Tun Abdul Razak ketika berkhidmat sebagai Perkhidmatan Awam Malaya di bawah tentera Jepun ketika kedatangan Jepun ke negara ini. Apa yang mengejutkan dan ramai tak tahu, kunci sebenar Tun Abdul Razak menyertai tentera Jepun adalah untuk menjadi pengintip untuk mempertahankan negara. Pada ketika itu, ramai yang tidak mengetahui rahsia ini sehingga memanggil beliau sebagai pembelot. Tetapi, tanpa menghiraukan tuduhan itu, Tun Abdul Razak yang terkenal dengan kebijaksanaannya dengan mudah mendapat kepercayaan daripada pihak Jepun dan dilantik sebagai pembantu di pejabat pegawai daerah untuk menyelaraskan banyak aktiviti dengan tentera Jepun. Ini telah memudahkan beliau untuk mendapatkan maklumat pergerakan tentera Jepun secara sembunyi, di mana beliau secara senyap-senyap menyampaikan maklumat itu kepada pasukan gerila Wataniah Pahang yang diketuai oleh Yop Mahidin. Disebabkan keberanian Tun Abdul Razak yang menjadi pengintip di kawasan musuh telah memberi peluang yang besar kepada kejayaan askar Wataniah Pahang menentang askar Jepun yang pada masa itu memiliki jumlah yang jauh lebih ramai dan berjaya mematahkan banyak aktiviti serta rancangan tentera Jepun secara rahsia. Fakta memang betul-betul kagum dengan Perdana Menteri kita yang kedua ini, hebat, yang juga dikenali sebagai bapa pembangunan. Fakta berharap semoga video kali ini sedikit sebanyak dapat menghaikan rasa syukur kita dalam lebih menghargai para pejuang kemerdekaan serta nilai hormat-menghormati antara agama dan bangsa. Fakta akhiri video ini dengan laungan Merdeka! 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 Jumpa lagi akan datang. Assalamualaikum semua, bye! Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, sudah selesai videonya dan itulah tadi 10 rahasia gelap tentang Malaysia yang rakyatnya sendiri tak tahu ya guys ya. Rakyatnya sendiri nggak tahu apalagi saya gitu kan. Tapi banyak sekali fakta-fakta yang diungkap oleh Fakta Channel ini ya guys ya. Keren banget, yang awalnya saya nggak tahu jadi tahu sekarang. Masya Allah. Oke, gimana komentar teman-teman sekalian? Silahkan komen ke bawah ya. Bila tuh kapsul akan dibuka? Oke guys, terima kasih, sampai jumpa di video selanjutnya. Apabila ada salah kata mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Veins, I've been driving this train, years in this lane, there's no stopping this flame, cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearrange.